Persoalannya, adakah sistem pendidikan Malaysia benar-benar bersedia untuk perubahan besar ini? Mampukah rancangan jangka panjang ini menjawab keresahan ibu bapa, guru dan pelajar atau bakal membuka lebih banyak persoalan baru? Salam sejahtera, kembali lagi di channel Arena Rakyat, tempat isu menjadi bualan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pelancaran rancangan pendidikan 2026 hingga 2035 menandakan satu lagi fasa penting dalam landscape pendidikan negara. Ia bukan sekadar penjenamaan semula dasar lama tetapi satu percubaan menyusun semula keseluruhan ekosistem pendidikan daripada prasekolah hingga universiti dengan penekanan kepada kemahiran masa depan. Saudara-saudara yang dihormati antara perubahan paling mencuri tumpuan ialah keputusan untuk tidak mengembalikan UPSR dan PT3. Sebaliknya, penilaian diperkenalkan pada tahun 4 dan tingkatan 3. Pendekatan ini dikatakan lebih berfokus kepada perkembangan murid namun dalam masa sama menimbulkan persoalan tentang keseragaman standar dan tekanan baharu terhadap guru. Hadirin yang budiman, kewajiban bahasa Melayu dan sejarah Malaysia untuk semua aliran sekolah, termasuk antarabangsa dan persendirian, mencerminkan usaha mengukuhkan identiti nasional. Dari satu sudut, ia dilihat sebagai penyatuan sistem, dan dari sudut yang lain, timbul persoalan tentang pelaksanaan dan penerimaan pelbagai pihak. harakan rekan penonton, pengenalan TVET, Seawal tahun 1 serta penekanan kepada teknologi dan kemahiran digital menunjukkan kesedaran kerajaan terhadap keperluan pasaran kerja masa depan. Namun, keberkesanan langkah ini sangat bergantung kepada ketersediaan guru terlatih dan kemudahan yang mencukupi. Saudara-saudara sekalian, langkah meletakkan tingkatan 6 dan matrikulasi di bawah Kementerian Pendidikan Tinggi bertujuan melicinkan peralihan ke universiti. Penambahan slot universiti awam dan jaminan penempatan untuk lepasan STPM cemerlang pula cuba menangani isu akses pendidikan tinggi yang lama dibangkitkan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Pengumuman pendidikan tinggi percuma untuk pelajar miskin dan OKU membawa mesej keadilan sosial. Namun, persoalan kelestarian kewangan dan mekanisme pemilihan penerima kekal menjadi perhatian awam. Saudara-saudari yang dihormati, secara keseluruhan, rancangan pendidikan 2006 hingga 2035 dilihat komprehensif dan bercita-cita besar. Kejayaannya bukan terletak pada pengumuman tetapi pada pelaksanaan konsisten pemantauan telus dan kesediaan mendengar maklum balas rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, satu persoalan besar yang timbul ialah tahap kesiapsiagaan guru menghadapi perubahan struktur penilaian baharu ini. Tanpa UPSR dan PT3, guru kini memikul tanggung jawab lebih besar untuk memastikan penilaian tahun 4 dan tingkatan 3 benar-benar adil, konsisten dan tidak bergantung semata-mata kepada tafsiran individu sekolah. Saudara-saudara yang dihormati, ibu bapak pula berada dalam dilema baharu apabila diberikan pilihan menghantar anak berusia 6 tahun ke tahun 1. Walaupun fleksibiliti ini dilihat progresif, ia juga boleh mewujudkan jurang perkembangan jika tiada garis panduan jelas tentang tahap kesediaan akademik dan emosi kanak-kanak. Hadirin yang budiman, kenyataan bahawa tahap kecerdasan kanak-kanak kini lebih tinggi berbanding generasi terdahulu membuka perbahasan penting. Adakah sistem pendidikan kita benar-benar menyesuaikan diri dengan corak pembelajaran generasi digital, atau sekadar menambah beban selibus tanpa pendekatan pedagogi yang sesuai? Rekan-rekan penonton, pengukuhan bahasa Inggris sebagai bahasa kedua wajib dikuasai semua pelajar, sering mendapat sokongan luas, namun... Cabaran sebenar terletak pada jurang kualiti pengajaran antara bandar dan luar bandar yang masih belum diselesaikan secara tuntas. Saudara-saudara yang dihormati, cadangan penyediaan guru mencukupi untuk bahasa Mandarin, Tamil, dan Arab menunjukkan usaha ke arah kepelbagaian bahasa. Tetapi realitinya, isu kekurangan guru option, beban tugas pentadbiran, dan penempatan tidak seimbang masih menjadi rungutan lama warga pendidik. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pengenalan Tibet seawal tahun 1 juga mencetuskan reaksi bercampur. Ada yang melihatnya sebagai pendedahan awal kemahiran praktikal, manakala ada yang bimbang ia mungkin terlalu awal dan mengelirukan hala tuju akademik murid jika tidak dirangka dengan berhati-hati. Saudara-saudara yang dihormati, di peringkat menengah rendah, penilaian tingkatan 3 tanpa PT3 menimbulkan persoalan tentang mekanisme saringan pelajar ke aliran tertentu. Tanpa peperiksaan pusat, ketelusan dan standardisasi menjadi isu utama yang perlu ditangani. Hadirin yang budiman, pemindahan tingkatan 6 dan matrikulasi ke bawah Kementerian Pendidikan Tinggi dilihat sebagai langkah struktur yang besar. Namun, penyelarasan kurikulum, kebajikan pelajar dan status tenaga pengajar perlu diperincikan agar tidak berlaku kekeliruan pentadbiran. Rakan-rakan penonton, penambahan slot universiti awam untuk lepasan STPM berpencapaian tinggi memberi isyarat positif terhadap meritokrasi. Dalam masa sama, masyarakat menunggu penjelasan bagaimana keseimbangan antara merit, keperluan sosial, dan kapasiti universiti akan diurus secara telus. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, aspek pembiayaan yang diumumkan seperti peruntukan RM100 juta untuk bilik guru serta penaik tarafan sekolah terpilih di setiap daerah mencerminkan pengiktirafan terhadap peranan pendidik. Namun persoalan yang timbul ialah sama ada peruntukan ini mencukupi dan diagihkan secara adil terutama kepada sekolah luar bandar dan pedalaman yang berdepan kekangan asas sejak sekian lama. Saudara-saudara yang dihormati, kerjasama GLIC dengan universiti awam untuk menambah 5000 unit penginapan pelajar dan menaik taraf politeknik utama dilihat sebagai langkah strategik menyokong akses pendidikan tinggi. Walau bagaimanapun, keberkesanan inisiatif ini tetap bergantung kepada garis masa pelaksanaan, ketelusan kos dan keupayaan institusi memastikan manfaatnya benar-benar dirasai oleh pelajar. Bukan sekadar menjadi angka di atas kertas Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Akhirnya, rancangan pendidikan 2026 hingga 2035 Akan dinilai bukan melalui pengumuman besar Tetapi melalui hasil di bilik darjah, universiti, dan pasaran kerja Persoalan yang tinggal adakah pelaksanaan nanti Mampu menyamai cita-cita yang diumumkan? atau sekadar menjadi satu lagi pelan indah di atas kertas? bantuan dan puan-puan sekalian, persoalannya kini adakah perubahan ini benar-benar akan meningkatkan kualiti pendidikan atau sekadar menukar struktur tanpa menyelesaikan masalah asas? Apa pandangan Anda sebagai ibu bapa, guru atau pelajar? Kongsikan pendapat Anda di ruangan komen. Dan jika Anda mau terus mengikuti isu-isu panas yang menjadi bola rakyat, jangan lupa untuk like dan subscribe. Terima kasih karena sentiasa bersama Arena Rakyat, tempat isu jadi bola.